Tuan-tuan sekalian, tajuk integriti ni kita dah dengar ramai orang cakap, ada lagu pun, nyanyi pun. Tapi untuk melaksanakan, mewujudkan, memiliki integriti itu, being honest, untuk jadi satu orang yang terhormat, man of principle, orang yang berpegang kepada prinsip, adalah sesuatu yang tidak semudah untuk kita berceramah dan mendengar ceramah. Saya akan sebut beberapa perkara, terutamanya pada zaman ini, zaman yang Nabi SAW sebut, inna baina yaday sa'ah sanawat khadda'ah, dan sebagian riwayat sinin khadda'ah, dan sebagian riwayat sinin khadda'at. Sebelum berlaku kiamat, ada tahun-tahun yang menipu, penuh dengan penipuan. Kita jadi, we got confused, kita jadi keliru. Nabi kata yusaddaqu fiha al-kadhib, yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukadzabu fiha as-sadiq. Dikatakan benar orang yang dusta, dikatakan dusta orang yang benar. Wa yu'tamanu fiha al-kha'in wa yukhawwanu fiha al-amin. Dan dianggap, diberikan amanah kepada orang yang khianat, dan dikatakan khianat kepada orang yang amanah. Wa yantiqu fiha ar-ruwaybidah, dan akan bercakap pada masa itu golongan ruwaybidah. Ruwaybidah, sahabat tak tahu apa maksud ruwaybidah. Satu new perkataan baru yang Nabi sebut. Jadi sahabat tanya Nabi, wa ma ruwaybidah tu ya Rasulullah, ruwaybidah tu apa? Nabi kata, ar-rajul at-tafih yatakallam fi amril 'ammah. Nabi kata orang yang selekeh tapi bercakap tentang urusan orang ramai. Ada beberapa hal yang Nabi sebut tentang ancaman akhir zaman ini yang kita kena hati-hati. Kita akan confuse. Kadang-kadang kita ingat orang ni jujur, rupanya dia tidak jujur. Orang ramai, orang telah portray orang yang khianat sebagai orang yang amanah. Orang portray orang yang pendusta sebagai orang yang benar. Dan orang-orang yang lekeh, yang tidak mempunyai kadar pengetahuan yang cukup, tapi bercakap dalam urusan besar. Hari ini kita tengoklah media sosial, mungkin satu orang tu apa pun tak faham, rumah tangga dia pun duk selerak, tapi dia membicarakan urusan negara. Dia buat ulasan, dia buat status, dan orang kadang-kadang share lagi apa yang dia kata. Kadang-kadang baseless, tidak ada asas ilmu, tidak ada hujah, tidak ada fakta, tak ada evidence yang boleh sokong dia. Tapi oleh kerana ayat dia sedap dan sentimen tertentu ada, maka orang share. Dan ini berlaku dan kita pun tak tahu. Sebelum saya masuk tajuk ni, saya nak cerita tentang negara dengan integriti. Saya sebut Felda ni tidak, saya bukan orang politik, dan tuan-tuan pun di Felda bukan tempat politik, tapi saya sebut umum. Dahulu kita lihat berapa tempat kita lihat ada orang yang dianggap, orang cakap tentang integriti, kita ingin mentadbir secara telus.
Tapi yang bila kita harapkan yang telus tu, dia pun naik-naik tak telus juga, kan? Slogannya bagus, dengar dia ceramah beremang bulu rumah kita, naik-naik dia lagi kroni dan macam-macam lagi. Dalam politik lagi memeningkan kepala kita. Dulu tak boleh sokong orang ni sebab di dalamnya ada orang-orang yang korup. Kemudian dia pun pakat dengan korup nak menjatuhkan orang ni pula. Lepas tu pakat, hari ni kawan ni penjahat, maha zalim, maha apa, besok kawan ni paling baik balik, besok kawan ni pula diangkat, hari ni dia musuh dengan kawan ni, besok dia patah balik musuh dengan orang ni. Kita tak tahu siapa dia yang sebenarnya telus, tapi semua guna slogan yang sama. Kita ingin menegakkan pentadbiran yang telus. Kita mengalu-alukan kehendak untuk telus, tapi dunia penuh dengan tipu daya. Kadang-kadang 2 kali 5, 5 kali 2. Sebab itu dalam hadis Abu Daud, Nabi kata, fa'alaikum atau fa'alaika bi khasati nafsik. Kamu ketika itu pegang dengan pendirian dirimu sendiri. Berdiri di atas prinsip, bukan berdiri di atas kumpulan, jenama, warna. Berdiri di atas dasar hujah dan alasan. Ada orang dia kata, hang ni tak ada pendirian, lasat hang boleh sokong hal ini, hak sokong hal ini. Itu bukan soal pendirian. Orang yang ada pendirian, yang tak akan hanya satu jalan saja, betul salah aku sokong, dia tak integriti pun aku sokong juga pasal dia geng aku. Yang tu tak ada integriti.